cari maklumat dan berita politik yang bebas, kupasan yang tepat, panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Melalui bicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, moving forward, sharing a new experience. Wanita Amanah desak tarik balik kenyataan pecah belah masyarakat. Wanita Amanah atau lebih dikenali sebagai Awan Terengganu dan Kelantan, manggesa Presiden PAS Datuk Seri Hadi Awang, menarik balik kenyataannya yang disifatkan boleh memecah belahkan masyarakat dan juga umat. Kedua sayap Amanah itu menzahirkan rasa kesal dan bimbang di atas kenyataan Presiden PAS Datuk Seri Hadi Awang yang tersiar di laman Facebook beliau yang mengatakan lebih membahayakan umat dan negara apabila terdapat dalam kalangan Pakatan Harapan yang sedia bersekongkol dengan sesiapa sahaja termasuk musuh agama, umat dan negara sehingga sanggup bersama dengan golongan yang ekstrim terhadap Islam, umat dan raja. Kami menyokong penuh pandangan Amanah Kelantan dan Terengganu bahawa kenyataan Datuk Seri Abdul Hadi Awang yang juga merupakan duta khas yang amat berhormat Perdana Menteri ke Timur Tengah ini amat tidak bertanggungjawab, bersifat fitnah dan berpotensi besar membawa kepada perpecahan umat Islam di negara ini, kata Ketua Awan Negeri Kelantan Dr. Hafizah Mustaqim dan Ketua Awan Negeri Terengganu Hajah Hamidah Ali dalam satu kenyataan bersama. Mereka mengimbas kembali kesan mendalam yang mereka rasai sebagai rakyat di negeri Kelantan dan Terengganu daripada amanat hadi yang telah difatwakan sesat dan haram oleh Majlis Fatwa Kebangsaan pada tahun 2002. Amanat yang diungkapkan pada tahun 1981 di Banggol Peradong itu menjatuhkan hukuman mengkafirkan sesama Islam sehingga menyebabkan perpecahan yang dahsyat dalam masyarakat. Kami menyaksikan sendiri dengan mata kepala kami berlakunya kejadian putus silaturahim antara keluarga. Berpisah suami isteri, ada yang terpaksa diakad nikah semula, tidak makan sembelihan saudara sendiri, sembahyang dua imam dan masyarakat pula memulau antara satu sama lain, ujar mereka. Justru Awan Kelantan dan Terengganu merasa amat bimbang, pisang berbuah dua kali. Menurut mereka, kenyataan tidak bertanggungjawab, Presiden PAS kali ini amat berpotensi mengulangi sejarah perpecahan umat Islam sehingga mencetuskan kejadian tragedi Memali pada tahun 1985. Kenyataan jangan ditipu oleh Pakatan Harapan untuk kali kedua laksana disengat daripada lubang yang sama dan haram bersama dengan musuh agama dan umat adalah amat tidak wajar diungkap oleh seorang agamawan bertaraf Duta Timur Tengah. Melabel seteru politik dengan label musuh Islam adalah satu tuduhan berat dalam mana semua parti politik di negara ini berdaftar secara sah mengikut lunas undang-undang negara, tegas mereka. Ironisnya, kenyataan hari itu dikeluarkan beberapa hari selepas yang Di-Pertuan Agong, Al-Sultan Abdullah dan Majlis Raja-Raja Melayu menzahirkan pandangan mengenai perlunya Parlimen bersidang secepat mungkin dan tidak memperkenan darurat disambung selepas 1 Ogos. Malah menurut penyimpan Mohor Besar Raja-Raja Tan Sri Said Daniel Said Ahmad, Raja-Raja Melayu berpendirian pentingnya dihormati mekanisme semak dan imbang antara cabang eksekutif, cabang legislatif dan cabang kehakiman untuk menjamin berlakunya tadbir urus yang lebih telus, berintegriti dan bertanggungjawab kepada rakyat terutama dalam hal ehwal keuangan dan perbelanjaan negara. Di mana salahnya apabila Pakatan Harapan memohon supaya Parlimen bersidang sebelum darurat tamat? Adakah itu boleh digelar sebagai musuh agama dan umat? Hadi lupa ke bahawa Pakatan Harapan adalah pilihan rakyat untuk mentadbir negara ini? PAS bersama Bersatu, UMNO GPS, beberapa parti kecil di Sabah dan segerombolan pengkhianat keadilan merampas kuasa menerusi langkah syaratan. Pendekatan PAS sentiasa berasaskan pemikiran untuk menghukum, bukan berteraskan maslahah. Kononnya, mereka menentang pendekatan Machiavelli, matlamat menghalalkan cara yang dilarang Islam. Tetapi merekalah sebenarnya yang melakukannya. Jom Channel menyokong pendirian Awan Kelantan dan Terengganu. Justru demi anak-anak kita, demi perpaduan dan kesejahteraan rakyat di negara Malaysia ini, Awan Kelantan dan Terengganu menyeru Datuk Seri Hadi Awang menarik balik kenyataan beliau.
Masyarakat hari ini lebih terbuka dengan maklumat yang benar dan menolak pemimpin yang menggunakan sentimen agama dan perkauman yang sempit bagi meraih sokongan, tegas Awan Kelantan dan Terengganu. Di mana melampaunya jika Pakatan Harapan mahu mengambil kembali haknya yang dirampas dahulu? Percayalah, rakyat akan hukum kalian pada pilihan raya umum ke-15. Perlu diingat, rakyat sentiasa memerhati.